Kalau kau puang pakai selendang tapi bila ia dok, duduk kat cahaya matahari nampak tekok di belakang kerana selendang itu jarang, dan nampak juga betul rambut dia, apa hukumnya? Jasamu dikenang, Ustaz. Ingat aku menteri besar apa? Orang puang dia pakai baju, dia pakai selendang, tak kira lah baju apa pun, kalau nampak bayang, bayang faham tak? Dia pakai selendang, tengok biasa tak apa, suluh di lapu kereta nampak di dalam tekok dengan dagu hitam itu, dia panggil bayang, faham tak? Nampak bayang tak haram. Nampak bayang tidak haram. Yang haramnya nampak warna kulit, faham tak? Nampak bayang tak haram, tak ada masalah. Taklah tiga pang orang lelaki pun nak. Jadi orang lelaki waktu bit sejik dari pakai kain putih tu imam, faham tak? Loh lalang tak pakai. Dah kata orang start kereta buka lapu dah, dia lalu ke depan, nampak ke depan lapu-lapu kereta keluar nak. Dan boleh duduk keken depan-depan kereta, dan boleh nak. Lebar kata JPJ ke benda Angry Bird. Jadi bayang saja tidak haram, faham tak? Tapi nakal, walaupun dah haram tetap nakal.